الله كان توابا استغفر الله ان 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 أستغفر الله إن الله، كان تواباً، أستغفر الله إن الله، كان تواباً، أستغفر الله إن الله، كان تواباً، أستغفر الله إن الله بسم الله الرحمن الرحيم واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون ولما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممترنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نزل القوم المجرمين ولقد مكناهم فيما إن مك كَنَّاكُمْ فيه وجعلنا لهم سمعا وابصارا وافئده فما اغنى عنهم سمعهم ولا ابصارهم ولا افئدتهم من شيء اذ كانوا إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون ولولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون صدق الله العظيم Dan ingatlah peristiwa Nabi Hud. Saudara kaum Ad. Tak kala ia memberi amaran kepada kaumnya yang tinggal di lembah Ahqaf. Sedang amarannya itu samalah seperti amaran-amaran. Yang telah diberikan oleh rasul-rasul yang terdahulu daripadanya. Dan yang datang sesudahnya. Dengan berkata, janganlah kamu menyembah melainkan Allah. Sesungguhnya aku bimbang kamu akan beroleh azab hari yang besar huru hara. Mereka menjawab. Adakah engkau datang kepada kami untuk memesongkan kami dari menyembah Tuhan-Tuhan kami? Maka bawalah azab seksa yang engkau janjikan kepada kami itu. Jika betul engkau dari orang-orang yang benar. Nabi Hud berkata. Sesungguhnya ilmu pengetahuan tentang kedatangan azab itu hanya ada pada sisi Allah. Hanya ada pada sisi-sisi Allah. Dan tugasku hanyalah menyampaikan kepada kamu apa yang aku diutuskan membawa. Tetapi aku lihat kamu satu kaum yang jahil akan tugas Rasul. Maka apabila mereka melihat azab itu sebagai awan yang menghala. Kelembah-lembah mereka, mereka berkata. Inilah awan yang akan membawa hujan kepada kita. Mendengar kata-kata yang demikian, Nabi Hud berkata, Tidak, bahkan itulah azab yang kamu minta disegerakan kedatangannya. Itu angin yang membawa azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Yang menghancur leburkan segala-galanya dengan izin Tuhan. Setelah azab itu menimpa mereka, maka menjadilah mereka punah ranah. Tidak ada yang kelihatan melainkan tempat-tempat tinggal mereka. Demikianlah kami membalas kaum yang berdosa. Dan demi sesungguhnya kami telah meneguhkan kedudukan mereka dengan kekuasaan dan kemewahan yang tidak kami berikan kamu menguasainya wahai kaum musyrik Mekah. Dan kami telah jadikan bagi mereka pendengaran, penglihatan serta hati dalam pada itu pendengaran dan penglihatan serta hati mereka tidak memberikan faedah sedikit pun kepada mereka. Kerana mereka sentiasa mengingkari ayat-ayat keterangan. Ayat-ayat keterangan Allah. Dan dengan demikian mereka diliputi oleh azab yang mereka telah ejek-ejek itu. Dan lebih sesungguhnya. Kami telah binasakan negeri-negeri yang ada di sekeliling negeri kamu. Wahai kaum musyrik Mekah. Dan kami telah menerangkan tanda-tanda kekuasaan kami dengan berbagai cara. Supaya mereka kembali bertawabat. Maka sepatutnya mereka dibela oleh segala yang mereka sembah yang lain dari Allah. Sebagai penyembahan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tetapi tidak. Bukan segala yang mereka sembah itu telah hilang lenyap dari mereka. Dan demikian akibat penyelewengan mereka. Dan kepercayaan yang mereka telah ada adik adekan masih lagi kita berada dalam penafsiran surah Al-Ahqaf. Surah yang ke-46 pada juzuk yang ke-26. Dan ayat yang kita akan tafsirkan pada malam ini bermula ayat 21 sehingga ayat 28. Ayat-ayat yang kita bacakan ini menceritakan kisah Nabi Hud alaihissalam dan kaumnya yang dikenali sebagai kaum Ad. Serta pengajaran daripada kisah ini dan amaran keras kepada musyriki Mekah yang menolak dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mempertuhankan dan menyembah selain dari Allah. Bukan ayat-ayat yang kita bacakan ini adalah amaran kepada seluruh manusia. Yang meninggalkan perintah Allah yang mengabaikan segala apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh ataupun segala apa yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan bahawa kemusnahan mereka akan berlaku sebagaimana kemusnahan yang telah pun terjadi pada kaum-kaum yang terdahulu. Allah bicarakan kemusnahan di dunia. Karena ayat sebelum ini telah dibicarakan kemusnahan di hari akhirat kelak. Bagaimana keadaan orang kafir ketika mana dibentangkan kepada mereka azab ketika mana mereka ini ditempelak dengan berkata sudah hilang segala nikmat Dah hilang segala kesenangan yang pernah kamu kecapi di dunia. Hari ini rasakan azab yang pedih yang nyari Pada ayat yang ke-20 lepas, kita dah cerita tentang Allah cerita azab orang kafir dari akhirat kelak. Tetapi Allah cerita pula dalam ayat yang kita bacakan ini, ayat 21. Bahawa orang-orang kafir bukan sekadar mereka akan dikenakan azab yang pasti hari akhirat kelak. Dengan keadaan mereka tidak akan dirahmati dan diampuni tidak akan dikeluarkan daripada neraka walau sedetik walau sejenak tidak akan diringankan azab mereka maka Allah taala juga bicarakan kemusnahan mereka di dunia supaya semua orang tahu bahawa dengan meninggalkan iman kepada Allah dengan mengabaikan perintah Allah dan tidak mengatinyanya bukan sekadar kemusnahan akhirat bukan kemusnahan dunia lagi akan dirasakan kepada mereka pelbagai bentuk azab. Daripada kesempitan hidup. Sehinggalah masalah-masalah yang akan menjadikan hati-hati mereka merasa sedih dan berduka cita, berputus asa. Sehingga mereka ini tidak nampak jalan keluarnya. Kerana mereka tidak mengharapkan apa pun pahala. Tidak juga mengharapkan diampungkan dosa. Sebab kehidupan mereka hanyalah berkiblatkan dunia. Maka Allah ceritakan kemusnahan demi kemusnahan orang-orang kafir dan orang-orang yang mengabaikan perintah Allah. Bila mana Allah menyatakan wazkur wahai Muhammad bacakan kepada mereka. Yang mana yakni kepada orang yang mendustakan perintah Allah. Khususnya kerana ayat ini turun dan membicarakan dakwah Rasulullah kepada musyrik Mekah. Penyembah berhala tegak. Dan kita perlu tahu bahawa musyrik Mekah ini ialah suatu gambaran kekufuran zaman dulu dan zaman sekarang. Kerana hujah dulu ialah hujah sekarang. Orang degil dulu macam degil sekarang. Engkar dulu macam engkar sekarang. Skripnya sama. Maka Allah bawakan ayat ini. Bila Allah menyatakan wahai Muhammad bacakan. Perkataan ukhuk di sini bukan sekadar baca, ia juga bermaksud ingatkan mereka. Dan ia juga memberi maksud berikan pengajaran pada mereka. Ia juga mahu dimaksud fikirkan. Jadikan mereka berfikir tentang apa yang melanda kepada kaum Ad kata Allah. Wazkur akha adin. dan ingatlah dan bacalah dan ceritakan ceritalah kepada mereka akha saudara Ad. Nabi Allah Hud salam adalah saudara kepada kaum Ad secara nasab. Bukan secara agama. Persaudaraan yang ada dua. Satu persaudaraan nasab. Adik-beradik, anak beranak, sepupu, sepapa. Satu dipanggil persaudaraan agama. Persaudaraan paling kuat ialah persaudaraan agama. Kerana persaudaraan itu tak akan putus. Kerana ia berdasarkan akidah. Manakala persaudaraan berkait dengan nasab, dia akan terputus. Bukan terputus bila berlainan akidah. Sehingga secara hukum dunia lagi, yang berlainan akidah tidak boleh mewarisi harta pusaka. Bila seorang tu boleh nak akidah, dia tak boleh mewarisi harta pusaka. Jadi kalau ayahnya Islam, anaknya kafir, anaknya tidak boleh waris pusaka. Dan ayahnya juga tidak, tidak akan mewarisi pusaka anak yang kafir. Untuk menunjukkan bahawa hubungan agama kuat dalam perkahwinan. Pun terbatas perkahwinan bila, bila berlainan agama. Kerana agama itu kuat. Dalam masalah kematian, kubur pun diasingkan kubur. Walau dia nasab adik-beradik tapi kalau seorangnya beriman, seorang yang kafir, kubur asing. Secara sepakat ulama. Jadi ini menunjukkan bahawa persaudaraan akidah lebih kuat. Tetapi di sini, bila Allah menyebut tentang saudaraat, iaitu yakni persaudaraan secara nasab. Kalau ia persaudaraan agama, maka tak perlu Nabi Allah nak peringatkan Tetapi atas nama kekeluargaan nasab, maka seorang punya satu fitrah dan sifat sayang. Kita kalau kita cerita sedara mara kita, adik-beradik kita, kita akan lebih rapat. Dan kita lebih bimbang bahaya yang menimpa mereka. Berbanding orang lain. Maka perasaan Nabi Hud kepada kaumnya, kasih sayang dan kebimbangan, keprihatinan sebagaimana saudara Nasak Dan ingatlah tentang, bacakan kisah saudara Ad. Il'an mahu ketika ia memberi amaran kepada kaum. Bil ahqaf yang tinggal di wilayah ahqaf. Tentang bila kita sebut ahqaf, itu satu wilayah yang berada di negara Yaman. Daripada perkataan hikbun, jamaknya ahqaf. Ahqaf ini, kata para ulama, yang merupakan kedudukannya di antara Oman dan Mahrah ataupun di kawasan negara Yaman merupakan satu kawasan ramalun mustatilun kawasan berpasir yang panjang dan tinggi serta melengkung kawasan dia. Dan kaum yang tinggal di sini dikenali sebagai kaum Ad yang merupakan kabilah Arab. Kabilah orang Arab. Yang cakap bahasa Arab. Kita tahu Nabi Hud AS, Nabi antara Nabi yang cakap bahasa Arab. Selain daripada Nabi Muhammad SAW. Dan kabilah ini merupakan daripada keturunan ataupun kawasan Iram. Iram, sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran, Iramazatil Imad. Dan kaum Iram yang punya tiang-tiang rumah yang besar. Kerana kaum Ad ini, mereka membina rumah-rumah mereka dengan besar. Tiang-tiang besar. Bahkan kata ulama' mereka membina bukan untuk duduk, tapi untuk berbangga. Buat rumah besar-besar. Buat bangunan tinggi-tinggi. Bukan nak duduk. Nak berbangga je. Ini macam kita kata buat tawa. Buat wisma. Duduk tak duduk. Yang duduk lain. Yang mereka bina untuk berbangga. Mereka merupakan kawan yang Allah berikan kelebihan yang pertama fizikal. Yang kedua umur yang panjang. Yang ketiga kekuatan. Yang keempat harta benda yang banyak. Empat kelebihan yang menyebabkan sombong mereka tak dapat dibayangkan fizikal mereka ialah kaum yang lebih besar pada kaum lain. Kata orang tinggi banding orang rendah. Dia tengok orang tinggi kan tengok orang rendah. Tina lah. Tinggi dia. Yang kedua mereka ini kuat. Gagah. Bukan mereka bila berperang sentiasa menang. Tidak ada kaum yang dapat menumpaskan mereka. Dan mereka cukup ganas kalau mereka berperang. Ganas. Kuat. Dan mereka ini umur panjang. Allah beri mereka umur panjang. Payah dah nak sakit. Nak dengar ada kawan ak kecil manis ke darut tinggi tak ada. Dek kekuatan mereka, fizikal mereka. Dan mereka ialah kaum yang kaya. Artinya mereka terkenal dengan kekayaan. Sehingga tidak ada di kalangan mereka yang miskin atau minta sedekah. Kalau hari ini kita sebut ada beberapa negara yang kebanyakannya rakyatnya jutawan. Seperti kota, seperti Emirates, tok jumbo misalnya negara Singapura misalnya kebanyakan rakyatnya tu tawait masuk lah. 80% 90% kaya maka kaum ini antara kau yang semua kaya tak ada peminta sedekah tak ada pengemis Kita bayangkan ni kaum yang hebat dengan segala kelengkapan kemuliaan yang mereka ada waqad khalatun nuzur min baini yadayhi wa min khalfi dan Nabi Allah Hud memberi amaran kepada kaumnya sama macam Nabi-Nabi dulu. Dan sama macam Nabi-Nabi yang akan datang. Maksudnya, pada Nabi SAW mereka bawa suatu peringatan yang sama. Umpama kalau kita sebut seorang cikgu, anak murid wala bersilih ganti, cikgu atau bersilih ganti, modal cikgu sama. Belajar sungguh-sungguh jangan ponteng. Cikgu. Tuan-tuan tengok cikgu, yang zaman cikgu dia akan beritahu tekan kanak murid belajar sungguh-sungguh. Generasi berubah macam mana pun mesti cerita belajar sungguh-sungguh jangan malas. Jangan ponteng. Jangan seminggu sekali datang. Dia marah. ni cikgu sekolah lah bukan cikgu kuliah. Cikgu kuliah tak marah. Dia aja. Dia marah. Tulis ni ponteng. Cikgu watak dia sama je. Nak suruh pelajar dia berjaya. Marah pelajar dia malas. Langgar disiplin. Kan watak sama. Amarangnya sama. Siapa pun jadi cikgu dia akan buat watak sama. Dia akan membebel benda sama. Dia tak ada yang lain pada tu. Semua cerita tentang belajar rajin-rajin biar berjaya. Semua macam tu. Biar peksa boleh skor. Habis daripada pengetua sampai lah guru praktikal. Rasul-rasul pun sama. Cerita mereka sama sembah Allah. Sembah Allah. Jangan sembah berhala. Jangan sembah setan. Ikut perintah Allah. Jangan lalai. Cerita sama. Walakad ba'afna fi kulli ummati rasula. Ani abudullah wasjani mutawut. Kami bangkitkan, kami utuskan Rasul setiap kaum yang akan berkata perkataan sama. Semualah Allah. Jauhilah selain daripada Allah. Ini yani, berhala. Khurafat, khurafat. Ha-ha yang lain. Maka di sini Allah menyebut waqad khalatin nudhu min baini yadayhi wa min khalfihi sebagaimana amaran-amaran rasul-rasul terdahulu dan rasul-rasul yang akan datang Allah tak budu. Jangan kamu menyembah. Illallah melainkan Allah. Sebab itu dalam dakwah, usul pertama yang kita kena ajak manusia, sembah Allah. Jangan cerita benda khilafiat. Jangan cerita tentang mazhab-mazhab. Tak kira mazhab dalam, dalam bab akidah ataupun mazhab dalam bab fiqah. Cerita dulu tentang usul pertama, sembah Allah. Maka ini menjadikan dakwah itu mudah. Kerana bila kita bercakap tentang sembah Allah, ia mudah. Kerana selain dari Allah tak layak disembah berhalanya, manusianya, nenek moyangnya, semua tak layak disembah. Maka sembahlah Allah. Inni akhafu alaikum azaba yaumin azim. Aku bimbang, kata Nabi Allah Hud Salam. Aku bimbang, bila mana kamu tidak menyembah Allah SWT, maka kamu akan diazab dengan azab yang pedih pada hari kiamat kelak. Maka ini pertama keprihatian-keprihatinan rasul dalam mengajak manusia beriman. Yang kedua kebimbangan mereka takut menimpa sesuatu kepada kau. Tadi kita kalau ajak seseorang. kemudian yang sama sama kita tunjuk simpati kita, kita bimbang kalau awak tak dengar macam ni, nanti awak jadi macam ni. Kita cakap ang pelajar kita, belajar sungguh-sungguh. Nanti kalau awak tak belajar awak terceceh, awak mungkin dipinggirkan. Ayat itu untuk men mereka mengetahui ajakkan tadi untuk kebaikan mereka. Nabi-Nabi dia ajak kau. bukan untuk kepentingan Nabi-Nabi. Kepentingan kamu. Supaya kamu tak kena azab. Macam saya katakan cikgu bila dia ajak anak murid dia belajar sungguh. Bukan untuk kepentingan cikgu. Cikgu macam itulah sampai pencing. Supaya kamu ni akan menikmati kesenangan hidup. Kebahagiaan. Maka Nabi-Nabi beritahu. Kalau kau beriman. Kamu terselamat daripada azab. Yang pedih. Ada huru hara yang dahsyat. Maka ini peringatan Nabi Allah AS. Qalu, kata mereka. Ajik tanah. Apakah engkau hud? Bawa pada kami. Ditakfikana an'a lihatina. Bagi mendustakan Tuhan-Tuhan yang kami sembah. Apakah kamu menidakkan kebiasaan kami ini menyembah patung-patung berhala? Kamu nak dustakan apa yang kami lakukan ini tak betul. Kamu nak tolak apa yang jadi kebiasaan kami an alihatina yang kami lakukan pada berhala-berhala kami. Faktina. Kalau begitu, faktina. Bawakan pada kami. Bima ta'iduna. Apa yang kamu takutkan tu? Azab. Mana azab? Mana dia bencana? Mana dia amanah Allah Ta'ala? In kun minas sadiqin. Kalau kamu cakap tu betul. Kan Nabi-Nabi akan beri amaran kepada kaum yang derhaka dengan azab Allah. Kemurkaan Allah. Nabi-Nabi tak akan mengancam dengan ancaman dari mereka. Kerana ini perintah Allah. Dan cara orang beriman dalam mengajak manusia kepada Allah, maka berilah ancaman yang Allah ancam. Kita tak boleh ancam. Ancaman kita tak kuat. Bayar awak semayang. Tak semaya saya lempang awak. Tak betul ancaman kita. Bayar awak tutup aurat. Tak tutup aurat, saya cukup botak pelawak. Ancaman kita tak betul. Tak kuat. Ancaman manusia nampak jahat. Tapi sebut ancaman Allah. Awak kalau tak solat nanti masuk neraka. Nanti diazab oleh Allah. Awak kalau tak tutup aurat nanti dimurkai oleh Allah. Nanti susah hidup awak. Jadi begitu cara dakwah. Bukan kita yang beri amaran dengan amaran kita. Anak-anak kita dari awal beritahu dia kalau tak solat. Kita tak kata kalau tak solat nanti ayah rotan. Sampai masih dia tak takut kita rotan. Kalau tak solat tak payah makan nasi kat rumah. Dia pun makan nasi kat kedai. Dia tengok mak dia pun makan nasi kat kedai. Kalau tak solat, jangan duduk memak. Maka dia pun tahu nak duduk kat mana. Tentu jangan beri amaran kita. Amaran kita tak kuat. Siapa peringkat bila dia besar dan dewasa, dia tak perlukan amaran kita. Tapi beritahu kepada mereka yang derhaka pada Allah dengan amaran Allah. Hatta kalau isteri-isteri derhaka pun dia beri amaran Allah. Awak jangan buat macam ni. Allah murka. Nanti malaikat nak lah anak. Allah nak lah anak. Tak payah beritahu amaran kita. Atas seorang isteri dalam memberi amaran kepada suami. Ingat Allah. Kalau sekiranya awak mengabaikan saya, Ak akhirat kelak ada hukumannya. Tak payah beri amaran kita. Maka ini cara kalau kita nak beri amaran. Ini cara kita nak beri peringatan. Dan inilah cara pendidikan sebenarnya. Pada kaum, pada manusia, pada anak-anak kita. Jadi kalau anak-anak kita, -anak kita nak suruh dia cari rezeki yang halal. Beritahu dia, jangan ambil rezeki haram nanti neraka tempat dia. Jangan terlibat dengan riba, nanti Allah perangi. Nanti Allah sekian-sekian. Setiap kali kita bercakap demikian, dia akan menambahkan ketakutannya. Dan bila dia terkena sesuatu, dia akan ingat ambaran tadi. Sebab kalau amaran kita, masa kita ada depan dia je. Kalau amaran Allah kat mana pun boleh berlaku. Kalau kita sebut amaran kita, kalau awak tak buat, saya tampar awak. Dia cuma takut waktu kita ada depan dia. Waktu kita tak ada, dia takut apa? Maka dia yang mudah tipu kita. Kalau tak pergi sekolah, nanti ayah rotan. Tiba tak pergi sekolah. Pergi sekolah tak tadi? Pergi, dia akan menipu. Kan dia melihat pada wujud ayahnya dan tak wujud. Dia beritahu kepada manusia aman Allah. Maka ini cara kaum Nabi Hud. Ini cara Nabi Hud. Dan ini cara Nabi-Nabi. Allah akan mendatangkan azab. Lalu kata kaumnya, bawa azab tu. Mana azab? Dalam sejarah, mana-mana orang yang mencabar azab Allah, dia tak akan tunggu masa yang lama. Tapi kalau sekiranya dia tak kata macam tu, Allah akan beri tempoh untuk dia insah lebih lama. Mana-mana kaum, kalau dia engkar, dia tak mencabar. Ha, ah, mana dia azab Allah aku nak tengok? Mana dia murka Allah? Mana neraka Allah aku nak tengok? Kalau dia cakap macam tu, memang tak lama. Tapi kalau dia diam je, dia tidak membawa sebab kita baca semua kisah Nabi-Nabi, semua kaum-kaum mereka cabar bawa azab. Dan ketika itu datang azab. Datang ke kemusnahan mereka. Kemudian kata Allah Ta'ala. Qal, kata Nabi Hud AS. Innama la'ilmu inda Allah. Ilmu tentang sesuatu. Apa maksud ilmu tentang sesuatu? Maksudnya nak binasa atau tak binasa. Bila waktu datang azab. Bila waktu Allah Ta'ala nak hukum kamu. Itu urusan Allah. Urusan aku cuma mengingatkan kamu supaya menyembah Allah dan mengingatkan kamu dan memberi amaran pada kamu tentang azab Allah. Kalau kamu nak kata pada aku, bawa azab Allah. Masalah bawa azab Allah itu urusan Allah. Bila waktunya urusan Allah. Ia bukan urusan aku. Innamal ilmu inda Allah. Ilmu tentang bila datangnya azab Allah itu. Di sisi Allah SWT. Wa uballihukum. Aku cuma menyampaikan kepada kamu ma ursil tu bi apa yang aku ditugaskan menyampaikan. Tadi di sini kita tahu tugas para nabi itu ialah menyampaikan. Dan itulah juga tugas kita menyampaikan. Kita bukan memaksa. Lasta alaihim bimusaytir, kamu tak boleh paksa. Kamu tidak memaksa, tidak boleh memaksa mereka. Afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin? Apakah kamu cuba paksa manusia sehingga dia jadi beriman? Tapi kerja kita sampaikan. Di sini bila kita faham kerja menyampaikan supaya kita tidak ada tekanan. Kerana dia tak nak ikut tak, saya dah sampaikan. Dan supaya kita tidak pernah jemu untuk menyampaikan. Kita sampaikan. Kalau kita nak nasihat anak-anak pun kita sampaikan. Jangan berhenti daripada menyampaikan. Maka kata Nabi Allah Hud AS, kerja aku menyampaikan. Walakin ni, tetapi aku dapati kamu. Arakum, Aku lihat kamu ini qauman tajhalun, kaum yang jahil. Apa maksud kaum yang jahil? Kaum yang jahil tentang betapa beratnya azab Allah. Kamu tak tahu azab Allah tu macam mana, kamu tak faham azab Allah. Tentu orang yang tak pernah tahu akan azab Allah. Lalu mencabur supaya datang azab Allah. Jangan cerita yang besar-besar. Tuan-tuan kau datang demam, kita nak tolak macam mana demam? Yang cerita yang besar-besar ni kalau Allah takdirkan kita demam macam ni, tolak demam. Makan penando. Tak jadi apa. Kita nak buat apa semua tak jadi. Tak jalan. Jangan kata nak tolak azab Allah yang Allah nak turunkan. Ha ha yang kecil ni pun kita tak boleh tolak. Siapa boleh tolak banjir? Buatlah bala tentera besar mana pun. Bila datang banjir siapa boleh tolak? Hancur. Siapa boleh tolak kebakaran? Bila berlaku kebakaran kita nak tolak macam mana? Pasrah tengok rumah terbakar, pasrah tengok hutang terbakar. Ini kan azab Allah yang memang dikenakan khas terus. Yang tu mungkin bersifat ujian, ni azab. Yang Allah fokuskan terus pada orang ni sebagaimana firman Allah Taala, "Inna rabbaka lal-mirsad." Allah memerhatikan kamu. Kata mirsad, makna fokus pada kamu ni. Fokus. Macam kita pakai bidong kolah, bina kolah ataupun Terutamanya fokus ke benda yang kita nak tengok. Maka soalan Allah, fokus ke yang ni. Maka terkena semua tanpa terlepas walau seorang. Tanpa tinggal walau seorang. Maka bagaimana kamu ni kaum yang bodoh, jahil. Ya macam dah, aku tak takut azab kubur. Takut apa azab kubur? Jahilnya kamu. Kamu ingat azab kubur tu? Macam kamu bertumbuk dengan orang ke? Aku tak takut malah aku mau Dia datang, aku halau. Dia ingat malah kemak tu macam jiran sebelah dia ke? Dia ingat macam kawan dia ke? Ini semua kaum jahil yang mempersendakan amanah Allah. Ini orang-orang yang bodoh. Bila kita cerita tentang azab kubur. Kita cerita tentang malah kemak. Kita cerita tentang kematian. Mereka persendakan je. Dia ingat apa azab Allah. Kita cerita tentang neraka. Dia persendakan neraka. Tak apa masuk neraka aku makan aiskrim. Kamu tahu tak ada neraka tu apa? Bodoh sangat tu. Maka Nabi Allah Hud ketika mana kaumnya mencabar bawa azab Allah, bodohnya kamu. Baik kau minta biar Allah beri hidayah kalau betul ni, bawa biar Allah beri hidayah. Kan lebih baik. Baik kamu minta syurga daripada kamu minta musnah. Sebab itu Nabi mengingatkan kita la tad'u ala anfusikum. Jangan kita doa benda tak baik pada diri kita. Kadang-kadang kita doa sesuatu yang tak baik untuk diri kita. Jangan. Hatta kita dilarang minta Allah uji kita. Uji Allah buat, Ya Allah ujilah aku supaya naik iman. Jangan minta macam tu. Mintalah keampunan. Jangan minta, Ya Allah kalau aku ada buat salah, kau hukumlah aku di dunia. Supaya aku tidak dihukum akhirat. Jangan sebut macam tu. Hukum Allah tu berat. Berat. Bukan kita diajar, Ya Allah ampunkan dosaku. Atau dosa kesilapan yang aku lakukan. Jangan kehukum aku. Jangan azab aku, Ya Allah. Begitu cara kita dia ajar berdoa. Sebab hukum Allah tu berat. Kalau ini kita pernah cerita seorang lelaki yang minta, Ya Allah, kalau saya buat dosa, hukum saya sekarang. Supaya tak dia hukum kelak. Akhirnya dia sakit tak sembuh-sembuh. Rasulullah -sembuh. melawaknya sehingga dia kecil macam anak burung je. Cik. Macam orang kena kecil manis teruk. Cik dia. Lalu kata Rasulullah, kali kamu doa sesuatu. Sebab tak sembuh-sembuh. Saya kata, ya aku doa. Kalau lah sekiranya aku buat dosa, dihukum terus. Sampai kata, jangan macam tu. Kamu tak mampu. Doa biar Allah ampun dosa. Ini kan pula jenis cabaran yang biadab macam ni. So, kita yang, kalau kita niat baik pun tak boleh. Maksudnya, ya Allah kalau aku buat salah hukum lah dunia. Niat baik bukan mempersendakan. Nak. No. Supaya tak kena azab akhirat kelak. Takut. Jangan. Tak. Bukan benda yang digalakkan dalam Islam. Bukan kita dilarang minta sesuatu yang tak baik untuk kita. Jangan minta benda-benda tak baik. Ya Allah matikan aku. Jangan minta mati. La yatamannayanna ahadukumul maut. Jangan seorang pun bercita-cita mati. Nak mati tu sedap ke? Ya Allah aku nak mati. Sedap ke mati? Kalau kita masih berpeluang untuk hidup, buat baik. Apalah saya mati dululah. Dia ingat mati tu macam kena cubik. Cubik pun sakit. Kadang-kadang kita kan cakap dengan kecewa. Tak apalah saya mati dulu. Oh ingat mati ni sedap ke? Mati ni semua bila berhadapan kalau boleh tak nak mati. Dahsyat. Melainkan orang-orang yang kita kata Allah berikan dia sabat. Ketenangan dalam kematian. Pun begitu kita tak pernah diajar bercita-cita mati. Terus dalam hidup kita buat amal soleh. Mati biar Allah tentukan bila. Bukan kita. Biar Allah tentukan bila kita mati. Kerja kita sekarang sibuk buat amal soleh. Ya Allah aku nak mati tahun depan. Tak payah minta-minta tahun depan. Itu urusan Allah. Tu beramal, tu buat ibadat. Eh, banyak lagi kesempatan atau banyak lagi ibadat-ibadat yang perlu kita buat. Kemudian kata Allah. Falamma ra'awhu Bila mana mereka sombong, Allah Ta'ala timpakan mereka kemarau panjang. Falamma ra'awhu Ketika mana mereka melihat awan. Dah lama tak hujan. Contohnya bila lama tak hujan, kita tengok apa? Tengok langit. Langit kita tengok apa? Tengok awan. Awan nampak hitam, kita pun kata, oh dah nak hujan. Dan diikuti dengan tiupan angin. Kita rasa, ah, dah nak hujan dah ni. Falamma ra'auhu, ke mana mereka melihat awan. Aridhan, yang sedang menuju, yang yang luas, yang besar. Mustaqbila awdiyatihim, menuju ke lembah-lembah mereka qalu mereka kata haza aridu ha tengok awan yang ber, yang besar ini yang luas ini mumtiruna akan turunkan pada kami hujan ni awan akan turunkan hujan main nabi hud ni cakap tak betul mereka waktu kemarau panjang mereka dah rasa ni azab Allah ke tiba-tiba tengok awan gelap wah bohong nabi hud bukan azab Allah hujan nak turun rupanya rupanya lama kemarau sebab nak hujan dan kita kan cakap macam tu. Panas-panas sangat ni sebab nak hujan rupanya. Ayat kita pun begitu. Jadi kaum A ha, juga cakap demikian. Rupanya panas ni bukan azab Allah tapi tanda nak hujan. Tengok awan hitam datang pada kita dan nak turunkan hujan. Bal lalu Nabi Allah kata bukan hujan. Bal bahkan huwa mastak jaltun bih itulah di azab yang kamu minta disegerakan. Bukan hujan. Ya, Nabi Hud. Yang telah diwahyukan oleh Allah. Dengan yakin berkata itu bukan hujan. Itu azab yang kamu minta segerakan. Rihum fiha azabun alim. Itu angin yang membawa azab yang dahsyat. Kan itu Nabi SAW. Dalam hadis yang banyak. Bila saja adanya angin bertiup, Nabi akan berubah muka. Kan Rasulullah tahu tentang bagaimana kaum kaum terdahulu dibinasakan diriwayatkan wa baginda sallallahu alaihi wasallam kana ra'a ghaiman aw rihan urifa dhalika fi wajhi rasulullah bila melihat angin bila lihat angin bertiup maka dapat diketahui wajah rasulullah yang cemas qultu lalu aku berkata ini aisyah berkata ya rasulullah annasu idza ra'a al-ghaim farihu an yakuna fihi al-matar Wa araka idza ra'aitahu urifat fi wajhika al Ya Rasulullah biasa orang bila angin bertiup mereka gembira sebab nampak ada hujan itu tanda-tanda hujan tapi engkau ya Rasulullah bila angin bertiup aku nampak wajah kamu seperti ketakutan takut bimbang Qala kata Rasul. Ya Aisyah Ya Aisyah Wa ma ya yu'minuni an yakuna fihi Apa jaminannya wah angin itu tidak membawa adha Fakat uzdiba kaumum birri kerana ada kaum yang dibinasakan dengan angin seperti ini. Wakar roa kaumul adab dan kaum itu berkata waktu angin ini bertiup. Walai adab. Fakalu kata mereka. Hada aridu mumkinuna ini angin yang membawa awan untuk menurunkan hujan pada kita. Rasulullah selalu teringat kaum A yang dibinasakan. Sebab itu bila datang yang angin Nabi bimbang. Nabi tak gembira. Dan riwayat yang lain ketika mana bertiup angin dan angin itu kencang Rasulullah membaca doa Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih ya Allah aku mohon kebaikan angin ini kebaikan yang ada padanya kebaikan yang diutuskan dengannya ya Allah aku berlindung kepadamu daripada kejahatan angin ini kejahatan yang ada padanya dan kejahatan ia diutuskannya Rasulullah SAW bila angin bertiup, Nabi takut. Kata Aisyah, diruayatkan. Qalat, Wa idha takhayalatis sama' tagayyara launuh, Wa kharaja wa dakhala, Bila mana langit mula gelap, Maka Rasulullah berubah wajahnya, Nabi keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, Bagaimana orang bimbang. Nabi bila tengok langit gelap, Diikuti dengan angin, Nabi rasa resah. Lalu kata Aisyah, aku tengok Rasulullah keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk ke bimbang. Wa akbala wa adbara ke depan sekali, ke belakang sekali. Fa'idha umtirat. Dan bila turun hujan, barulah Nabi gembira. Kalau setakat angin datang, kalau setakat awan hitam, Nabi belum gembira. Tapi bila turun je hujan, baru Nabi gembira. Sebab confirm bukan ada. Kalau tak turun hujan, Nabi bimbang. Kerana itu berlaku pada sangkaan kaum ad, mereka menyangka hujan. Rupanya bukan. Angin kencang yang kuat, yang sejuk, yang menghancurkan mereka. Ya Allah sebut dalam Al-Quran dan surah Al-Haqqah. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Fataral qawma fiha sar'a. Ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Angin ini bertiup tujuh malam berturut-turut dan lapan hari. Tujuh malam, lapan hari. Macam pekis melancong. Tujuh malam, lapan hari angin ini bertiup. Bayangkan. Syadidul buruh dah. Angin yang bukan sekadar kencang. Disebut sebagai ri'un asifatun. Ataupun atiatun. Angin yang lain ke kedahsyatannya. Dan sejuknya. Angin ini bukan sekadar kuat tapi sejuk. Lalu mencampurkan jasad-jasad kawan Berkali-kali. Campur sana, campur sini. Campur sana, campur sini. Sekali campur, putus tangan. Sekali campur, putus kepala. Sekali campur, putus kaki. Bercerai-berai seluruh anggota badan. Angin tadi mencampakkannya, merata-rata. Sehingga hancur dan mati semua mereka. Mereka bagaikan tunggul-tunggul yang mati. Bayangkan angin tu kalau itu mencampurkan mereka ke satu tempat. Kemudian datang pula angin lain pula campak mereka ke satu tempat. Sehingga mencerai beraikan setiap anggota badan mereka. Hancur semua. Yang berlangsung selama tujuh malam, lapan hari. Membayangkan bagaimana sehingga Allah tak tinggalkan seorang pun sakit baki mereka. Melainkan yang selamat hanya orang beriman. Tudammiru kulla syait bi amri rabbiha. Kata Allah dan mensifatkan angin ini. Tudammiru kulla syaitin bi amri rabbiha. Menghancurkan semuanya dengan perintah Tuhannya. Fa'asbahu la yura illa masakinuhum. Maka tidak ada kelihatan mereka-mereka itu. Melainkan cuma tempat tinggal mereka yang ada tempat tinggal mereka. Saya dah cerita pada tuan-tuan. Walaupun hari ini penemuannya tidak fully sekatu Ada seorang pengkaji sebagai diceritakan oleh Profesor Doktor Abdul Haq Najjar. Oleh kerana dia kekurangan dana, dia cuba cari bagaimana kota-kota yang punya tiang-tiang besar. Penemuan alat-alat kaum Ad. Kaum Ad -an ni antara kaum tua. Bukan Allah sebut ini sebagai satu mukjizat. Bila Allah kata kaum ini dah binasa tetapi tempat tinggal mereka Allah kekalkan. Sebagaimana cerita jasad Firaun. Um. Al yaum nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Kita baca surah Yunus. Hari ini kata Allah kami selamatkan jasad kamu wahai Firaun um, supaya jadi pengajaran pada semua orang. Ini mukjizat al-Quran. Sehingga jasad Firaun um kekal sampai hari ini. Dikekalkan sebagai apa? Peringatan. Ini orang penuh mengaku Tuhan. Ha, tengok ini. Apa yang boleh dilakukan dan sebagaimana juga kaum Allah tinggalkan tempat tinggal mereka tapi hancur binasa semua penduduknya tapi tempat tinggal Allah simpan kenapa kerana ia menjadi pengajaran kepada kaum Quraisy khususnya yang berulang alik ke Yaman tahu kaum kaum Quraisy mereka dua tempat penting mereka pergi pertama Syam kedua Yaman mereka pergi ke Yaman untuk berniaga dan berbisnes pada musim sejuk mereka pergi ke Syam pada musim panas sebab Yamang ni walaupun sejuk masih panas. Kerana sifat padang pasir. Syam walaupun panas tetap sejuk. Di musim panas kat Syam tu masih sejuk. Kalau musim sejuk dia turun bersalji. Yamang ni musim sejuk dia masih tak turun salji. Panas lagi. Macam kita cerita lah Mekah sejuk. Sejuk-sejuk pun panas juga. Sebab sejuk negara panas. Jadi kaum Quraisy mereka lalu kawasan Ahqaf ini. Kawasan Hadron Maui. Kawasan Sabah. Semua kawasan-kawasan yang Allah sebut dalam Quran. Dan Allah tinggalkan tempat tinggal kaum-kaum ini. Baik kaum Lut. Baik kaum Thamud. Baik kaum Ad. Ini semua kaum bangsa Arab. Sebagai peringatan. Dan kita kena tahu tamadun manusia bermula di semenanjung tanah Arab atau disebut Asyarkul Ausah. Di timur tengah. Mereka tuan-tuan tak wujud tamadun benda ni. Amerika, Britain, itu semua baru-baru mereka. Bila Allah turunkan Adam, Allah turunkan di Asia Barat. Demikian juga Hawa. Demikian Nabi-Nabi yang diutuskan. Tempat mereka di Asia Barat. Itu punca tamadun manusia. Paling banyak tamadun. Paling banyak kehidupan. Yang lain-lain cuma pecahan-pecahannya. Maka orang-orang Arab ni. Quraish khususnya. Mereka lalu semua kawasan ini supaya mereka ambil pengajaran. Dan sampai kita hari ni. Allah jadikan tempat-tempat yang Allah sebut dalam quran ni kekal. Kekal. Dia tidak dihakis dengan pembangunan. Pembangunan kan setengah-setengah. Tempat tu sudah pembangunan banyak dah. Sehingga tak ada tempat sejarah. Ni tempat ni Allah kekalkan terus. Sebab tak ada orang akan bangunkan tamadun ataupun bangunan di situ. Kawasan kawasan piramid tak ada orang nak buat bangunan. Kawasan kawasan beluk tak ada orang nak buat bangunan. Tempat tinggal tak ada. Sebab Allah dah kata tempat ni tak akan ditinggal oleh manusia. Ini curse kawasan yang dilaknat. Ini dekat Ula, kat Kaum Samud juga tak ada orang orang tinggal di situ. Adalah tempat-tempat pelancongan dia tu, tapi tak ada orang tinggal di situ. Kalau tuan-tuan pergi ke Ula, uh, daripada Marina lebih kurang 430-450 km. Ula, mana ada orang duduk di situ? Kekal sebagai satu peringatan pada manusia. Dan demikian juga kaum A ah, tak ada orang duduk kat situ. Sebenarnya kalau Allah Ta'ala jadikan tempat ini kekal sampai hari kiamat untuk dilihat oleh manusia. Hari ini orang ada duit, orang boleh melancong nak tengok tempat sejarah. Pergi tempat ini. Ambil pengajaran. Tuan-tuan, makin lama, makin terdedah sejarah mereka yang Allah sebut dalam Quran. Mujizat Al-Quran membongkarkan kaum-kaum lama yang tidak mungkin diketahui oleh manusia. Melainkan melalui wahyu ini. Dan sejarah kemusnahan kehancuran mereka. Kemudian kata Allah, Kadzalika nazil qaumal mujrimin demikian. Kami akan binasakan setiap kaum yang zalim, kaum yang mujrim. Perkataan mujrim dan terjemahan literal Melayu penjenayah. Kalimah penjenayah dalam Quran merujuk kepada orang yang mensyirikkan Allah. Siapa pun syirik Allah ni penjenayah nama dia. Mana mana yang mensyirikkan Allah, penjenayah. Disebut sebagai mujrim. Kemudian kata Allah, walaqad makkannahum kami telah berikan kepada mereka kedudukan fima immakannakum sebagaimana kami berikan kepada kamu kedudukan tempat tinggal kesihatan kekayaan waja'anna lahum dan kami juga telah berikan kaum dulu sam'an telinga wa mata wa hati dan akal fama aghna anhum tapi tak ada faedah untuk mereka sam'uhum telinga mereka wala absaruhum mata mereka wala afidatum hati dan akal mereka min syai sesuatu pun it that kerana kanu yajhaduna that kerana mereka, mereka mengingkari ayat-ayat Allah wa haqabihim ma kanu bihi yastahzi'un dan akan menimpa mereka apa yang mereka persendakan Allah cerita puak-puak tu yang kami binasakan kaum sama macam kamulah kami beri hari ini nikmat kami beri mereka nyawa kami beri mereka tempat tinggal. Kami beri mereka rezeki. Dan kami berikan pada mereka pancang ide. Mereka bukan kaum tak berotak. Mereka ada mata, ada telinga, ada hati, ada otak. Tapi tak guna. Sebagaimana kamu tak guna. Serupa. Artinya, segala kelengkapan untuk melihat kebenaran tu ada. Sebab itu kita kata manusia ni tuan-tuan. Kalau dia mongsifun. Mongsifun maknanya, dia ni orang yang sedar orang yang insaf. Kalau digunakan telinga dia betul-betul. Mata dia betul-betul. Hati dia betul-betul. Dia tidak akan mungkin menyembah selain Allah. Tak mungkin dia melihat berhala tu Tuhan. Tuan-tuan, dia guna mata macam mana sehingga nampak berhala tu Tuhan. Dia guna hatinya macam mana, akal macam mana sehingga melihat berhala-berhala tu Tuhan. Manusia-manusia itu Tuhan. Mereka ini kaum yang tak beri manfaat segala panca indera. Serupalah macam kamu kata Allah tak serupa walaqad ahlakna ma bukan sekadar mereka kami binasakan kami juga binasakan kaum-kaum yang sekeliling kamu minal qura daripada negeri-negeri kaum a kaum samu kaum lu kaum ras kaum arikah semua kaum-kaum kamu semua tahu ni kaum ni semua musnah wasarrafnal ayat dan kami telah jelaskan satu persatu sebab mereka dimusnahkan la'allahum yarji'un. Semoga kamu yang masih hidup ni mengambil iktibar pengajaran dan pulang ke pangkal jalan. La'allahum yarji'un supaya mereka pulang kembali. Ke mana pangkal jalan? Pada akidah yang benar. Falawla nasarahumul ladhina takhudu min dunillah kurbanan alihah. Kenapa patung-patung dan sembahan yang lari pada Allah tidak boleh membantu mereka? Waktu mereka ditimpa dengan kemusnahan tersebut bal dallu anhum bahkan hilang segala apa yang mereka percaya tentang mana patung mana beral jangan kita kata waktu kemusnah waktu tengah-tengah laut tu bersendirian tengah laut terkapar kapal kelemasan mereka pun tak akan sebut berhala mereka tetap akan menyebut Allah Tuhan kerana semua benda ni tak akan dapat tolong mereka tak mampu menolong mereka wa zalika ifkuhum demikian kepercayaan mereka itu adalah pembohongan mereka terbesar wa kan yaftarun dan juga apa yang mereka ada adakan secara dusta maknanya yang lain pada Allah yang mereka anggap sebagai tuhan sembah ini pun dusta mereka sendiri macam saya dah sebut dalam dalil yang banyak kalau kita tanya ni patung ni dia ke buat langit soalan dia pasti kata tak kalau dia kata dia buat langit kita tanya ni tahun bila patung ni ada Patung ni, dia buat langit ke? Lalu kita tengok patung ni keciptakan awak dan ayah awak. Apakah ayah awak hidup dulu ke patung hidup dulu? Tuan-tuan ayat basic macam tu cukup untuk menyatakan. Bukan Tuhan. Bukan Tuhan. Manusia kalau tak menyembah Allah dia akan cenderung untuk menyembah. Tuan-tuan keinginan menyembah itu fitrah manusia. Nak menyembah. Keinginan menyembah itu fitrah manusia. Dia kalau tak sembah Allah dia sembah orang. Dia sembah orang tu. Dia sembah patung tu. Dia sembah pokok besar tu. Batu besar tu. Akhirnya manusia sembah raja. Sembah yang berkuasa. Keinginan untuk menyembah itu fitrah. Untuk menundukkan diri, fitrah. Maka Allah Taala aja perintah fitrah yang paling suci bersih sembah Allah. Jangan sembah orang. Sebab itu kita makruh menundukkan diri pada orang tunduk Tunduk cara Jepun tu makruh. Kalau sujud lagi haram. Walaupun bukan niat untuk ibadat. Saja nak hormat kita pun sujud. Cara haid pun tak boleh. Kenapa saya katakan menyembah ini fitrah manusia. Manusia ketika mandang keadaan susah, dan keadaan tertentu, mereka mesti nak sujud. Kau mana pun nak sujud. Maka Allah terangkan. Siapa yang kamu kena sujud? Allah. Siapa yang kamu kena merendahkan diri? Allah. Kalau saya katakan tadi manusia kalau tak merendah diri pada Allah, dia akan merendahkan diri pada benda yang batil. Yang tidak sebenar. Akhirnya semua manusia ramai, yang semua patung ramai, yang semua nafsu ramai, yang semua duit ramai, yang semua selain pada Allah yang membodohkan diri mereka. Maka Allah menyuruh manusia untuk menjadi bijak dan cerdik dengan menyembah Allah. Kan dia yang betul. Yang menciptakannya, yang berizki padanya, yang kepada yang dikembalikan, yang kepada yang dia akan dihisap dan dibicarakan, dan kepadanya akan diberikan balasan syurga atau sebaliknya. Wallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All mm right. -hmm.